محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد واليك المستكى وانت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Pertama sekali yang saya kasih sahabat saya dan yang saya hormati sekalian jamaah yang hadir muslimin dan muslimat mudah-mudahan pertemuan kita pada pagi ini beroleh keberkatan dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan Allah masukkan kita di dalam golongan yang dinyatakan oleh سيدنا Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu golongan orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Tidak ada seorang pun daripada kita yang datang pada hari ini kerana tujuan ke dunia dan tidak ada seorang pun yang datang pada hari ini atas tujuan mencari kemuliaan. Tidak ada seorang pun daripada kita yang datang pada hari ini atas tujuan selain daripada menuntut keretaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. هناك دعاء قرأه من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنت الأشياء التي أطلب من النبي أن الله اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك دعاء ini bila kita dengar terlalu mudah bila kita kaji dia besar. Doa ini bila kita dengar terlalu pendek. Tetapi bila kita teliti ia terlalu besar. Kenapa? Tiga perkara ini yang Nabi minta tolong. Pertama, zikrika ingat Allah. Wa syukur dengan Allah. Wa husni ibadatik Iaitu sebaik-baik ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam melaksanakan untuk mendapat tiga perkara ini Jika mana kita tidak dapat pertolongan Allah Dan saya kita tidak akan mampu buat Seumpama apa yang disebutkan oleh Afadil Ustaz tadi berkenaan dengan korban dan pengorbanan. Perkara itu masuk di dalam tiga perkara tadi yang disebutkan oleh Nabi yang Nabi minta tolong. Orang yang tak ingat Allah, orang yang tak mampu nak ingat Allah, orang yang lupa kepada Allah, dia tidak akan mampu melakukan pengorbanan kepada Allah Subhanahu SWT. Dia tidak akan mampu berkorban untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Ini yang berlaku kepada tiga insan yang selalu kita bincangkan ketika peristiwa korban ini berlaku. Siapa dia? Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail dan Siti Hajar. Apa pengorbanan mereka? Siti Hajar, Nabi Allah Ibrahim letakkan iaitu di suatu tempat yang tidak ada sumber kemudahan. Ini Siti Hajar. iaitu seorang isteri yang salihah. Kita kena berkorban untuk jadi isteri yang salihah. Bukan kita dengar peristiwa korban ini setiap tahun. Tetapi kita tak berusaha untuk menjadi seorang isteri yang salihah. Kadang-kadang seorang isteri dia tanya kami saja kaya yang nak jadi soleha. Suami kami macam mana? Seorang isteri yang soleha, dia akan berada di sisi suami yang saleh. Ini yang berlaku kepada Siti Hajar. Kerana Nabi Allah, Nabi Allah Ibrahim ini bagaimana dia boleh taat dengan perintah Allah yang Allah nyatakan kepada kita ketika Nabi Allah Ibrahim salam Mak bagi kepada Nabi Allah Ismail. Qala bunayya qala ya bunayya inni araka fil manam. Wahai anakku, aku mimpi. Aku kena buat apa? Inni asbahuka. Aku kena sembelih kamu. Kemudian apa tanya apa kata Nabi Allah Ibrahim kepada Nabi Allah Ismail? Fanzur maza tara? Apa pandangan kamu? ayah tanya ke anak. Apa kata Nabi Allah Ismail AS? Kala ya abadi if'al ma tu'ma. Wahai ayahku, tu, buatlah. Seperti mana yang telah diperintahkan oleh Allah. Kita kena fikir. Anak kita macam tu dah. Ketika kita memerintahkan anak kita untuk melakukan perintah Allah, kita dapat tak anak yang macam tu? Baiklah ya. Ataupun anak kita akan memberikan bermacam-macam alasan. Penatlah, sehat lagi lah, tak ada masalah. Ni, yang ni lah ada masalah ni. Ataupun kita dapat melahirkan seorang anak seperti mana Nabi Allah Ismail AS. Al Ustaz, nak bandingkan anak kami dengan anak Nabi Ismail tak boleh. Dengan Nabi Ismail tak boleh jauh. Sebab apa? Sebab kita tak mau minta tolong. Sebab kita rasa kita mampu didik anak kita tanpa pertolongan Allah. Seorang suami dia rasa dia mampu didik isteri dia tanpa pertolongan Allah. Sebab itu kalau kita lihat bagaimana perjalanan korban ini sebenarnya satu salah satunya iaitu perjalanan membina satu keluarga yang baik. Seorang isteri yang baik, seorang anak yang baik dan seorang ayah yang baik. Ketika Nabi Ibrahim tinggalkan Siti Hajar di Makkah Al-Mukarramah yang tidak ada sumber waktu itu. Bukan macam sekarang. Tinggal macam tu, kemudian Siti Hajar panggil Nabi Allah Ibrahim tiga kali. Ya Ibrahim, Nabi Ibrahim tak paling pun. Ya Ibrahim, Isri panggil suami. Isri tengah panggil suami. Nak tinggalkan di satu padang pasir yang tidak ada sumber kemudahan. Tuk panggil Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Nabi Ibrahim tak paling muka. Akhirnya, Siti Hajar tanya, Ya Ibrahim, apakah kau tinggalkan aku ini di satu tempat yang tidak ada sumber apa-apa kemudahan? atas perintah daripada Allah. Nabi Ibrahim kata, "Wahai isteriku, ya." Nabi Ibrahim kata tu ya? Ya. Maka Siti Hajar, jika ia daripada perintah Allah, wahai Ibrahim, maka aku redha kau melaksanakan perintah Allah." Nampak Siti Hajar kata apa? "Kalaulah ini perintah daripada Allah, Aku redha wahai Ibrahim. Walaupun kau tinggalkan aku seorang-seorang. Tak ada air. Tak ada itu. Tak ada ini. Tak ada apa pun. Tapi aku percaya. Yang mana ketika Allah perintahkan aku. kau Allah perintahkan engkau meninggalkan aku di sini. Pasti Allah bersama aku. Jelah. Ketika Siti Hajar duduk seorang-seorang, apa yang berlaku? Sehinggalah adanya Nabi Allah Ismail AS. Ketika itu Allah kurniakan satu perkara yang sehingga sekarang kita jelas, kita ambil manfaatnya iaitu sumber air yang dinamakan Ma'u Zamzamu. Tetapi bagaimana dengan kurnia Ma'u Zamzamu itu? Maka perlunya ada pengorbanan daripada seorang insan. Siti Hajar tengok ujung haus sangat cari air. Ada anak kecil. Pada waktu itu dia tengok padang pasir ni kalau kita tengok bahasa kita ni tak tahu. Dia macam cahaya kan macam ada air kan. Ujung kalau bahasa buku dipanggil Fata Morgana. Kita Dia tengok Siti Hajar lari kau tengok Allah bukan air dia kata. Bukan air dia kata. Tengok belalak balik sini pula. And ha, evera Safa ke Marwah, tengok lagi kat Marwah. Dia air dia lagi lagi istada. Tengok lagi dalam keadaan saat dia memerlukan air pada ketika itu. Cari air. Suami yang tak ada seorang pun pada waktu itu kerana dia yakin yang mana Allah bersama dengan dia. Cari. Pergi safa pula. Lari lagi pergi tengok dia marwah pula. Lari lagi di safa pula. Lari lagi, lari lagi, lagi. Pada pertengahan perjalanannya, dia terjumpa satu mata air. Lalu dia berkata kepada Nabi Ismail, Zamzamu, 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 zamzamu. Kepung ayak ni, kepung ayak ni, kepung ayak ni. Maka hasil pengorbanan Siti Hajar dan Nabi Ismail Maka kita dapat merasakan Ma'u zam-zam Ma'u zam-zam Kerana apa? Kerana Siti Hajar ini sentiasa minta tolong dengan Allah Hatinya sentiasa yakin bahawa ini perintah daripada Allah. Dan Allah tidak akan mensiasiakan seorang hamba yang mentaati perintah. Ketika Nabi Allah Ismail ni besar tuan-tuan. Tuan-tuan tahu dah cerita ni. Saya tak cerita pun tuan-tuan tahu. Ya, ya bunaya, inni araka fil manam. Kalau kita orang Melayu kita kata apa? nah. ayuh ayah mimpi ayah semelih. Dah kita cakap dengan anak kita, anak kita kata apa? Pak aku gila. Gila. Allah huji Nabi Allah Ibrahim sampai tahu tu telaka. Nabi Ibrahim ni tak ada anak tentu yang tu seorang seorang Ketika berlakunya peristiwa adhiyah ni yang lah seorang-seorang anak Nabi Ibrahim. Anak seorang, anak tunggal, tunggu berapa lama tak boleh anak tiba-tiba diperintahkan untuk sembelih anaknya. Hang boleh tak? Hang boleh tak korbankan perkara yang hang sayang ni kepada Tuan-tuan, kita sanggup tak korban apa yang kita sayang untuk Allah? Ini pertanyaannya. Apa yang kita sayang dalam hidup kita? Saya tahu apa yang saya sayang. Tuan-tuan tahu apa yang tuan-tuan sayang. Kita sanggup tak korban apa yang kita sayang dalam hidup ni untuk Allah, untuk Rasul. Aku sanggup tak? Harga lembu korban kuih naik ni pun, makin naik ni, kita merungut. Siapa lamai? Siapa lamai? Kita tak disuruh sembelih anak kita. Kita suruh keluar benda yang kita sayang. Benda yang kita sayang dalam hidup ni. Sebab itu Nabi sangat-sangat larang kita cinta kepada dunia ni. Kerana bila kita mula sayang dekat dunia, kita sayang perkara yang ada di dunia ni. Ketika itu, kasih kita dan sayang kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mula hilang. Sayang kita kepada Allah, kepada Rasul mula kabur. Sayang kita kepada Allah dan kepada Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula gelap, mula kelam, mula hilang, mula hilang. Sebab itu Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dia sayang Allah lagi. Ketika Allah minta anak dia Maka pada waktu itu Aku kena mengikut perintah Allah Tetapi Apa yang berlaku tentang Anaknya Nabi Ismail, anak yang salih. Ketika pak dia kata, Wahai Ismail, aku nak kena semelihan. Sebab ini perintah Allah. Nabi Ismail kata apa? if'al ma tu'mar ya kalau nak ini perintah Allah perbuatlah seperti mana yang diperintahkan anak yang anak yang soleh kita tanya kita dapat tak lagi anak soleh kita tengok anak kita daripada anak nombor satu sampai anak nombor tujuh Ustaz ni kalau kuliah dia mesti cerita satu sampai tujuh. Sebab apa? Sebab saya kalau cerita, saya akan cerita tentang diri saya. Anak saya tujuh orang. Saya kalau bercakap, saya bukan bercakap dengan orang duduk depan saya. Saya bercakap dengan diri saya. Dapat tak kita daripada anak nombor satu sampai anak nombor tujuh kita tengok dapat tak aku seperti mana yang diperbuat oleh Nabi Allah Ismail AS ketika diperintahkan untuk mengikut perintah Allah boleh tak anak-anak aku ni tadi dia tak cakap eh pun tak oh pun tak tak ada alasan dia kata apa if al ma perbuatlah seperti mana yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu dapat tak kita anak seperti mana anaknya Nabi Allah Ibrahim AS. Ketika Nabi Ibrahim letakkan pisau pada leher Nabi Allah Ismail AS. Nabi Ismail kata apa? Pak, Pak jangan tengok muka saya. Baca ni. <coughs> Baca sejarah ni. Nabi Ismail cakap apa dengan Nabi Ibrahim? Pak, Pak jangan tengok muka saya. Sagi, sagi pak tak nak. Tak lalu pak tak sanggup nak sembelih, nak sembelih saya. Pak kena kalih muka saya, letakkan pipi saya kat bumi. Saya pak tak tengok muka saya. Cerita dia tu kan. Dan Nabi Ismail tentang pak nak sembelih anak eh. Anak tunggal, anak sulung ni. Pada ketika itu Nabi Allah Ibrahim AS Ketika itu dia letak pisau pada leher Nabi Ismail Dia tarik Tarik tak putih Kalau tentang Biurah dia tunjukkan kat mana Di kawasan Mina tu kan Tempat dia bukit sikit ha, Orang kata duduk sini lah Tempat Nabi Ibrahim Kan? Tak semulih Masa masa pi tengok tu tuan-tuan rasa apa? Tuan-tuan selfie tang tu. Pi tengok gambar. Ha? Tak tahu duduk buat kami di sini. Ke rasa masa tu tuan-tuan nampak tengok macam mana Nabi Ismail baring tu. eh, <tuh> eh, <-tuh> ha? ha? Boleh bayangkan ni. eh, ha? Letak leher buah tarik bisa tak putih. Nabi Ismail kata, Ispisau tak terjang. Asal lagi. Nabi Ismail duduk bareng. Duduk bareng lagi ni. duduk <coughs> bareng lagi. Asal. asal. Terai di batu. Pecah batu. Terai di batu. Pecah batu. Boh lagi. Ya. Ha? Pegang. Nabi Ismail tak buat tu. Jangan tengok muka saya apa eh. boleh tahu tu. Eh, ha? tarik lagi. Tarik tak putih. Tiga kali. Tiga kali. Barulah Allah gantikan dengan seekor kibas. Rupa dia apa dia? Ani ha, betul-betul jadi orang yang sabar kata Allah. Ya. Ha? Ani ha, betul-betul jadi orang yang sa sabar. Ang sabar dengan perintah aku. Walaupun perintah itu terpaksa Angsemleh anak-anak Lalu Dengan pengorbanan itu Allah muliakan tiga-tiga insan Pada, dia lah. al Kita ingat pengorbanan Siti Hajar ketika awal Sa'id nah. Tak pun sa'i daripada Bukit Safa pergi Marwah. Tentang masa sa'i tentang rasa abang. tentang rasa masa sa'i? Tak rasa abang, kan? Tak teringat pun Siti Hajar. Rupa dia macam ni, susah Siti Hajar. Pergi dekat satu kilo lebih. Balik dekat satu kilo lebih. Pergi balik, Pergi balik, pi balik kat lapan kilo cari air. <tik> eh, dia ada hukum sapa marwah, sapa marwah. Macam inilah pengorbanan Siti Hajar sehingga aku boleh minum air zam-zam. Oh, kita minum air zam-zam, kita korban orang. Tak ada apa pun. <tik> kita pergi kita minum kita pergi kita minum betul tak kita kata kita ada duit aku boleh pergi umrah betul tak rupanya nak boleh terbit air zam-zam ini dengan pengorbanannya Siti Hajar Allah muliakan Nabi Ismail dengan apa? Hijir Ismail sampai Nabi kata apa? Siapa yang salat dalam Hijir Ismail sama macam salat di dalam baitil baitillah. Allah muliakan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, iaitu Allah antara tempat mustajabah doa. Siapa yang berdoa di maqam Ibrahim doa dia mustah. Tentang Allah muliakan kita dengan apa? Tanya Masa hidup ni Allah muliakan aku dengan apa? Apa yang Allah muliakan aku? Mati tak tahu ni. Nabi Ibrahim tak ada dah. Nabi Ismail tak ada dah. Siti Hajar tak ada dah. Tetapi Allah muliakan sehingga sekarang. Kita besok kalau mati apa kemuliaan kita? Tak tahu ke Ustaz sebab tak mati lagi? Ya tak? Eh? Baik. Sebenarnya, apa yang Nabi doa ini, itulah yang perlu kita ambil perang. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, kami minta tolong. Nampak macam doa kan? Tenaknya, tiga perkara inilah perkara yang paling besar di dalam kehidupan jika kita tak mampu nak ingat Allah pada kita ketika itu kita jadi seorang hamba yang paling rugi dalam dunia sebab Allah ingatkan kita fa iza qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathira la'allakum tuflihun siapa yang ingat Allah Allah jamin kepada dia, anugerahkan kepada dia kejayaan dunia akhirat. Macam mana nak boleh pertolongan Allah? Pertama, pertama dalam apa-apa pun kata ulama, bersihkan zahir batin daripada dosa. Zahir batin daripada dosa. Dosa zahir apa Ustaz? Macam yang salah Semayang tinggal. Auraih, Jaga tinggal Aurat Jaga nah, Aurat jaga ya, Akhtilat jaga Campur lelaki laki perempuan jaga ya, Jagalah semua-semua benda eh, ya? Yang ni orang nampak Kalau kita buat silap Orang boleh tegur kita tinggal semayang. Kita salah masa buat umrah, orang tegur. Yang ni salah ni kak. Yang ni pakai telekong salah, orang tegur. Tetapi kesalahan batiniah, tak ada siapa tegur. Kita sombong, tak siapa tegur. Kita sombong, tak ada siapa tegur. Kita, Kita ujub, tak ada siapa tegur. Kita cinta dunia, tak ada siapa tegur. Kita hasad, tak ada siapa tegur. Kita dengki, tak ada siapa yang tegur kita. Tetapi dosa yang zahir, nampak orang tegur kita. Tetapi dosa yang patim, yang bersarang dalam hati kita, puluhan tahun, daripada kita muda sampai sekarang. Itu kadang kita tanya, pasal apa saya tak boleh jadi orang baik. Saya semaya tapi bergaduh tetap bergaduh sama kita. Dengki tetap dengki sama kita. Kadang-kadang balik mengaji tu mengumpat sama-sama kita. Baru balik sesat mengaji. Jadi kita mengaji puluh tahun ni boleh apa? Eh? Sebab apa? Sebab kita dok sibuk cari salah orang dan kita terlupa salah kita. Cuba tengok salah kita. Salah kita ni terlalu banyak. Kalau kita sibuk cari salah kita, nescaya kita tidak akan ada masa untuk cari salah orang. Ustaz, pasal apa Ustaz? Selalu dia cerita benda yang sama. Sebab benda yang sama ni lah yang kita masih tak berhenti. Ugi, abang, kakak, eh, semua. Kita semayang, lima waktu, di masjid, tak tinggal. Senin kami, puasa hari putih. Macam-macam kita buat. Maka Allah hilangkan dengan mengumpat sekali. Cuba kita fikir. Kita hidup dah 60 tahun. Kalau seorang saja habis semua. Kalau seribu orang, kita ada apa lagi? Kita ada apa lagi? Kebaikan yang kita nak bawa balik, nak mati. Seorang, semua habis. Bukan seorang dia bagi 10%. dah. No. Bukan macam zakat. Zakat orang ni dapat 1.8. Eh, ni dah. Sekali saja kita kata dekat orang, sekali saja maka seluruh amal salih kita habis, kering, kontak, kosong kalau seribu kemudian cerita ni tak habis dalam dunia besok dekat akhirat kita pergi cari pula orang yang kita buka aib dia. Yang kita kata tadi ni, yang baru balik dia pernah mengaji ni, kita pergi cari pula. Cari buat apa? Kami minta maaf boleh tak? Kami minta maaf boleh tak? Kami minta maaf boleh tak? Dia kata apa? Aku tak boleh maafkan kamu sebab di sini. Bukan masa ni. Masa untuk memberi maaf dan meminta maaf. Tak ada apa dah. Kosong. Di sini. Kalau kita hutang orang. Kita akan bayar pakai duit. Di sana. Kita akan bayar pakai amal soleh kita. Amal soleh kita tak banyak. Ketika kita lupa untuk melaksanakan perkara-perkara ini, ingat Allah, syukur dengan Allah atas nikmat yang ada pada kita dan buat kebaikan, korban apa semua, perlulah ada pertolongan Allah. Ini yang Allah didik kita dalam surah Al-Fatihah, iyyaka <Sessizuk> na'budu wa iyaka nasta'in. Ya Allah, akan kau kami letakkan pahamdian, akan kau kami minta tolong. Kami takkan mampu buat baik kalau kau tak tolong kami, Ya Allah. Walaupun kami sihat, kami takkan mampu buat baik kalau kau tak tolong kami, Ya Allah. Pertolongan inilah yang dinamakan hidayah. Jalan yang kedua, iaitu jalan kita kena memohon hidayah dan taufik Allah. Tentang ni bukan perkara remeh tak? Ni Allah didik kita dalam semayang. Selepas iya kena budu wa iya kena hang kena buat apa? Ya mustaqim ya Allah tunjukkan kami jalan yang lurus tolonglah bagi kami hidayah ya Allah sebab apa sebab kalau kita sedar siapa kita Pas siapa nak sedar ustaz? Belum tentu orang yang ada harta Dia mampu berkorban untuk Allah dan Rasul Belum mampu orang yang sihat Badan dia kuat Dia boleh berbuat kebaikan Kita zaman muda kita tu Kita puasa tak kami? Ya. Masa tak larap ni lah Masa ada, ada kencing manis ni lah. Masa darah ni 180 ni lah. Boleh istiqamah sini kami, sini ya? Masa muda dulu, kita ada, kita hip hip huri. Kita kata kita kuat. Eh, rupanya kuat itu tidak boleh menjamin untuk kita buat amal salih. Itu yang kedua, meminta pertolongan Allah perlu ada hidayah dan taufik. Yang ketiga, untuk dapat pertolongan Allah melaksanakan perkara yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu hemah yang tinggi, kemahuan yang tinggi ke arah kebaikan dan pertolongan, yakni rajaun, harapan. Kita kena ada harap dengan Allah. Wajah tihadun. Kesungguhan. Itu saya selalu cakapkan diri saya. Kita percayakan syurga. Tapi tinggi mana kemahuan kita nak masuk syurga? Tinggi mana kemahuan kita nak masuk syurga? Banyak mana teringin kita nak masuk syurga? Cuba kita tanya. Aku hidup dah 60 tahun lah. Dalam 60 tahun ni berapa kali aku teringin tanya nak lah, masuk so syurga. Dia tanya. Dia tanya. Cuba tanya. Tanya diri Tahu syurga tu Ustaz. Ustaz duduk cerita. Ustaz ni duduk cerita. Ustaz duduk cerita. Tapi hati ni tak ada pun. Macam kita teringin lah, nak nak pergi jalan. Kuat tak? Kuat. Teringin nak pergi Tengganu. Teringin nak pergi Langkawi. Pangkok memang tak teringin lah. Sebab sebelah balik deh tu lah. Tak teringin lah. Balik deh tu lah. Eh, ya, Bisa. Nah, eh. tu kawan buat rombongan kita pakai bubut. Mu habis dah si. Ya tak? Awak habis lah. Ya tak? Malah sebah lagi. Ni, tak? Kita pergi dua bah pula Betul Kita dengar cerita syurga, Tengen kita tak mana? Kuat mana? Maghrib ni, kita dengar cerita syurga. Balik-balik malam tak ni, semayang tahajud. Dah tak kita sampai termimpi-mimpi, terfikir-fikir. Macam kita nak pergi jalan tu. Dah tak? Tanya, jangan jawab dulu, tak kira Tak ada ustaz. baru tahu. Macam kita nak pergi jalan kan? Tak pergi lagi. Tiga hari. Mimpi dah. Tak Nak pergi tengah nu, ni. Mimpi dah. Pergi pasar payang. Pergi pasar payang. Pergi pasar ni macam-macam-macam. Ha? Kawan tu kirim dah. Kawan ni kirim dah. Betul tak? Ha? Kita dengar cerita syurga. Teringin tak dalam hati dah. Sampai kita bangun tengah malam. Semayang sunat tahajud Tercakap dengan Allah Ya Allah Sebenarnya aku tak ingin saya Nak masuk syurga Ya Allah Aku baca Quran Tengok terjemahan Ya Allah Syurga ni cantik sangat Ya Allah Aku dengar ustaz tu cerita Syurga ni Penuh sangat Ya Allah Aku sebenarnya teringin nak masuk syurga ya Allah. Tapi aku tengok diri aku semayang pun malas ya Allah. Puasa pun tak apa nak larang. Kata aku, orang masih tak berhenti. Bolehkah ya Allah aku masuk syurga? Pernah tak kita cakap dengan Allah? Bolehkah ya Allah aku ni jahat? Aku masih tak berhenti buat jahat. Tapi aku ni tak ingin masuk syurga, ya Allah. Bolehkah? Ya Allah, kalaulah kau tak bagi aku masuk syurga. Sekurang-kurangnya, so, kau janganlah bagi aku masuk neraka. Ataupun dalam hidup kita, kita tak pernah bercakap dengan Allah sedemikian. Walaupun kita tahu cerita syurga, kita tahu cerita sebab itu ini pertolongan itu. Jika mana kita tidak dengar adanya taufik dan hidayah serta harapan yang cukup tinggi dengan Allah, nescaya Allah tidak akan bantu kita. Baik itu kata ulama yang keempat, yakin kita dengan nusrah daripada Allah, pertolongan daripada Allah. Kita yakin yang Allah tolong kita. Kita tak ada daya upaya kan? Betul tak? Ke saya sana? Yang tu macam mana? Zikir hawqala. La hawla wa la quwata illa billahil alin jadi orang yang tak ada upaya ni buat awal. Orang tak ada upaya ni minta tu to, minta tolong. Hari-hari minta tolong Allah. Eh? Ha? Bila Allah dah tolong kita kena buat awal. Yang ni selalu orang terlupa. Guru saya pesan sangat dengan saya. Dia. dia kata nak sujud syukur jangan tunggu boleh anak. Dia ya nak yang tu dunia dia kata. Pasal apa orang tak mau sujud syukur dengan akhirat nah dia kata. Guru saya tanya. Kita boleh duit paraid sujud syukur dan tak boleh anak kahwin 10 tahun lah. 10 tahun kahwin kemudian boleh anak sujud syukur. Kemudian eh, baru menikah boleh bini baru Huh. New wife Sujud syukur Then, huh? Boleh semayang tahajud tak? Sujud syukur man. Orang lain punya tak dapat Nak bangun susah Nak bangun hmm. susah tahajud Tapi Allah bagi kita kemudahan Bangun tahajud yang Allah tak bagi pada orang lain Sujud syukur Allah boleh tarik tak? Huh? Boleh tarik dah? Boleh. Sat yang Allah tarik. Macam mana Allah nak tarik? Tak tahu. Banyak sebab. Allah strokekan kita. Senang. Tak boleh semayang. Saya pernah jumpa tuan-tuan. Satu makcik ni. Saya duduk ziarah dia. Dia orang rajin semayang malam. Rajin baca Al Quran. Satu hari dia stroke. Cakap. Dia cakap pun tak boleh. <coughs> Tapi sebelum tu tentang dia pernah tulis dia pesan kat anak dia. Pesan kat anak dia, dia dia, tulis surat, dia tulis surat katanya. Tapi dia tak kirim surat tu. Dia so dia kata dia so start mai. Tapi masa ustaz mai so dia so ustaz baca surat tu depan dia. tentang, -tentang dia tulis apa? Dia kata ustaz, dia kata. Terima kasih. Pagi-pagi semua pula. Ustaz, dia kata. Saya semayang dah tak boleh. Saya, saya baca, teringat balik, teringat muka dah. <coughs> kata Ustaz, saya semayang tak boleh. Baca Quran tak boleh. Dia kata. <coughs> saya <coughs> saya nak buat apa ya, Ustaz? Ketika tu tuan-tuan saya saya semua, saya tengok tengok pak tu. Jadi saya pun ketika tu saya melampaui syarak. Ikut syarak dia salah. Saya pegang tangan dia. Saya bukan anak dia pun. Salah pada syaraknya salah. Tapi waktu tu saya tengok dia macam mak saya lah pada waktu tu. Saya lah. Saya cakap dengan dia, saya kata, Makcik, Allah ni tak zalim dengan kita. Allah tak pernah zalim dengan kita. Kita makcik orang baik. Masa makcik sihat tu, saya tahu cerita makcik. Makcik semayang tak tinggal, puasa senin kami. Dia selalu tanya saya, Ustaz, puasa putih tu macam mana yang Nabi buat? Sebulan tiga hari tu kan? Ustaz <tuh> Makcik baca Quran macam ni, kalau tak apa betul, okey kau Ustaz. Dia kata baca je, ya. tak apa, tak betul sikit-sikit, Allah tak mahu oh, Saya dah, kita dah tua dah. Bila keadaan dia macam tu, dia tulis surat tu kat saya tu, dia tulis tu. Ya, dia suruh anak dia tulis. Ya, surat tu, dia suruh saya baca depan dia. Saya cakap dengan Allah tak zalim Makcik. Saya kata, Makcik, dia cuma boleh sanggup ke tuan. Makcik saya kata. Makcik sebut dengan Allah. Allah masih kurniakan pada makcik hati. Saya kata. Tinggal yang tu je anggota kita. saya kata. Anggota yang ada yang mampu nak bercakap saya kata hati dia. Kata tangan dah tak boleh saya kata. Mulut dah tak boleh buka ah saya kata. Tapi Allah masih sayang kita, makcik, saya kata. Hati kita masih, Allah masih bagi kita peluang. Saya cakap dengan makcik, Makcik, tolonglah sebut Allah, jangan putus. Sebut Allah, saya kata. Ketika saya cakap, betul tuan saya menangis. Air mata saya melelik. Jangan-jangan nangis-nangis, saya kata. Saya semua dia tak mengeh, tapi saya dengar. Saya mengeh tu kira. Eh, kata jangan mengeh ha cik Tak lama tu. Tak berapa bulan tu tuan-tuan. Eh. Dia dia pergi ya mengandap Allah Subhanahu Wa Eh. Itulah yang saya katakan. Jika mana kita rasa kita kuat, kita sihat, kita bangga dengan apa yang kita ada dan kita lupa tentang pertolongan Allah. Dan ketika Allah tarik nikmat itu yang ada pada kita, sebab apa? Sebab yang tadbir kita bukan kita, tentuan kita nak hidup hari ini ke Allah bagi kita hidup. <tuh> Allah bagi kita hidup bukan kita nak hidup. Eh? Sebab Allah masih bagi kita hidup hidup. Pasal Allah bagi kita hidup? Sebab Allah sayang kita. Allah masih sayang kita. Lalu Allah bagi peluang kita untuk hidup ni tadi untuk melaksanakan tiga perkara. Zikrika wa syukrika wa husni ibadat ibadati. Ingat Allah. Kita ada apa? Ada ilmu. Ingat Allah. Kita beramal, ingat Allah. Kita ibadat, ingat Allah. Eh, memanglah ibadat ingat Allah. Memanglah zikir ingat Allah. Maksud saya awak, kita jangan lupa yang pergi zikir ni dia. Kita memang mampu. Zikir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kadang-kadang kita terlupa, yang mengurniakan kekuatan untuk melafazkan subhanallah ini adalah kurnia daripada Allah. Antara kita beroleh pertolongan Allah. Apa kata ulama? Carilah sahabat yang baik. Kawan-kawan yang boleh membantu kita untuk kita beroleh pertolongan Allah melaksanakan tiga perkara yang disebutkan oleh Nabi itu insya-Allah maka pada ketika itu maka kita diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu Nabi Ibrahim anak dia kuat Siti Hajar kuat eh kita tengok Rasulullah Asma, Siti Hajar kok, Siti Khadijah ni kok. Pernah dengar cerita kan, Siti Khadijah satu hari Siti Khadijah menangis esok-esok seperti mana seorang budak yang kecil. Siti Khadijah menangis, menangis di esok-esok. Rasulullah balik. Rasulullah balik. Rasulullah macam pelik sikit. Tidak, Siti Khadijah tak pernah teriak macam tu. Tentang kalau orang perempuan menangis, suami kena kabur. <tuh>. Nah. Saya pun tak boleh tengok orang rumah saya menangis, saya kena kabur. Nah, kita rasa macam kita dah buat seribu salah. Padahal dia menangis, bukan apa, sakit gigi Ya. Kita rasa macam kita dah buat salah lah. Dan nah, itu orang perempuan ni, dia punya dia punya Power of woman ni, dia tak boleh lawan. Kekuatan orang perempuan ni, kita tak boleh lawan. Ha? Sebab tu kalau kita tengok sejarah. Ketika Rasulullah balik, Siti Khadijah menangis teriak macam budak kecil Rasulullah tanya, Siti Khadijah, Rasulullah ni dengan isteri, dengan anak-anak dia, cukup best. Dan nak baca sejarah kan? Baca hadis Cukup syok. Rasulullah dengan Siti Fatimah. Ha? Siti Fatimah. Rasulullah nak pergi mana? Rasulullah peluk. cium. Ha? Balik eh? Rasulullah pergi cium. Mana rupanya. Ha? Jadi. Satu hari Rasulullah balik. Siti Hadijah menangis. Menangis, menangis. Rasulullah tanya. Siti Hadijah. Ya wahai siku. Ha? Rasulullah tanya. Menangis dengan siapa? Kamu menyesalkah kahwin dengan saya? Rasulullah tanya, menyesalkah kahwin dengan saya? Duit habis, rata habis. Kan? Ha? Saya adalah miskin. Kamu dulu kaya, orang yang terkaya di Mekah. Sampai habis rata, kamu gunakan untuk agama Allah. Bantu Untuk bantu saya tadi, menegakkan agama Allah. Lagi Siti Khadijah menanya. Tanya lagi ni. Rasulullah pun tanya, wahai si ku begitu Dia lah. dia kata, ya Rasulullah sebenarnya aku menangis apa sebab tu. Aku menangis sebab apa? Besok kalau aku mati dia, kalau aku mati tulang aku ni laku untuk kau gadaikan. Kau gadai lah Rasulullah dan hasil daripada harta tu duit tu kau gunalah untuk bangunkan Islam. Aku menangis sebab dia kata apa? Sebab aku tak ada harta nak lah, untuk aku tolong kau ya Rasulullah. Esok kalau aku mati, eh tulang-tulang aku ni kalau boleh gadai gadai lah Rasulullah. <laughs> Sampai tahun Rasulullah dengar apa yang Siti Khadijah katakan ni sedih. Sedih. Sebab itu walaupun Rasulullah berada di Madinah, Rasulullah tetap cerita tentang Siti Khadijah dan Kubra. Ini hebatnya Siti Siti Khadijah dan Kubra. Carilah teman yang baik, seorang suami, temannya adalah isteri yang salihah. Jadikan isteri kita isteri yang salihah. Isteri yang baik, waktu kita susah, dia ada kat kita, waktu kita senang dia doa ada ada kat kita inilah isteri yang saleha maka isteri yang saleha dia akan bersama dengan suami yang saleh taakhir yang taakhir bini saya pun Saya pun penat dah Saya tengok tuan tamu muka penat saya lagi penat yang taakhir iaitu untuk dapat melaksanakan semua perkara dan mendapat pertolongan Allah maka kenal segala tipu daya yang ada di sekeliling kita. Baik itu kata ulama apa yang sering tipu kita? Satu dunia, dua makhluk. Makhluk ni selalu tarik kita pada perkara yang tak baik. Tiga syaitan. Yang keempat, nafsu. Sebab itu, jangan tinggalkan tentang doa Doa yang Nabi baca. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan pandang ringan. Doa ni kita selalu pandang ringan. Eh, minta doa. Ya Allah, kami minta tolong. Tolong apa? Ala zikrika. Minta tolong kami boleh ingat kau ya Allah. Dalam hidup ni 24 jam kami tak boleh ingat kau ya Arhamar Rahimin. Bangun pagi-pagi kami dah ingatlah nak makan apa. Bangun pagi-pagi celik sudah buka mata ni nak sarapan apa ni nanti pak hang ni tadi tanya masak apa hari ni orang tua tu bukan boleh lambat sangat ha? kan ha? buka mata saya ya Allah jadikan aku ni ingat ingat Allah ingat Allah dia orang pun pas nah? sambil masak sambil selawat nah sambil masak sambil zikir eh ketika jangan malas jangan malas eh? ya lagi pula kita ni umur kita dah hujung-hujung bila-bila pun Allah boleh ambil kita eh bila-bila eh? anak murid saya pun baru ni baru dia pergi jantung tak ada ribut tak ada apa tuan sakit-sakit pergi hospital tak apa pergi kan ha? cakap dengan kawan-kawan eh -kawan. ha? saya pangkat ayah dia pun tak pergi pangkat anak pergi dulu eh tu mati ni dia tak kena usia mati ni dia tak tunggu taubat kita mati ni dia tak tunggu puasa kita mati ni dia tak tunggu kita buat baik tak jadi kita buat baik daripada sekarang jadi setakat ini sajalah kot pertemuan saya dengan tuan-tuan. Ya, saya rasa ya itulah yang dapat saya bagikan yang mampu saya bagi yang selebihnya tuan-tuan minta dengan Ustaz Mazlan. Nah, sebab Ustaz Mazlan dia alim ibadah saya. Eh, saya memang satu satu sekolah mengaji tapi saya ni pemalas. Ah. ya, ha, eh, jadi jenis orang tak ni Culeh lah, culeh lah dalam kelas di apa semua sat ni kaki apa ah ha. ha. saya jenis jenis dok jenis dok lang kata nah malas semua tu kan jadi insyaallah uh, tuan tolong doakan saya dan keluarga mudah-mudahan saya jadi orang baik ya dan saya doakan tuan-tuan semua semoga tuan-tuan dalam rahmat Allah dalam kerajaan Allah dalam kasih sayang Allah dan Allah matikan saya dan tuan-tuan Allah kurniakan kita semua husnul khatimah dan yang terakhir tuan-tuan tolong doakan madrasah kami uh, saya ada tiga madrasah uh, dan satu madrasah sekarang dalam pembinaan di Kuala Terengganu yang mana madrasah itu saya ambil masa sikit saya boleh tanah? sikit lah 2-3 minit Madrasah itu diwakafkan oleh salah seorang daripada jamaah yang memang ikut kuliah saya di Kuala Tengganu. Jadi, pada peringkat awalnya saya tak terima lah tanah itu wakaf tersebut. Sebab saya dah ada dua sekolah. Buat pagi saya buka sekolah. Jadi, disebabkan kesungguhan daripada keluarga bukan daripada daripada tuan tanah saja dengan isterinya, dengan anak-anaknya, dengan adik-beradik dia dan jumpa kami ya. jadi seluruh keluarga lah kata Ustaz kata Ustaz terima lah dan awal saya tolak saya tolak sebab saya tak ada keperluan pun nak buka sekolah lagi nak buat apa dah ada dua ya. jadi tak ada keperluan jadi saya beritahu dengan Tuan Haji tersebut saya kata saya tak ada keperluan kata ustaz tolonglah dia kata yang ni hajat kami sekolah saya kata buka sekolah ni bukan satu benda mudah bukan satu benda mudah susah buka sekolah sebab saya buka sekolah dah 30 tahun dulu saya kata bukan mudah dia dan nak mengekalkan sekolah itu bukan satu perkara yang mudah susah tapi satu jawapan dia tu yang menyedarkan saya dan saya jadi kalah. Dia cakap satu perkataan yang buatkan saya jadi termenung tu. Eh. Dia kata, Ustaz, Allah pasti tolong Ustaz. Ketika tu saya saya sangat terkejut lah. Tentang Ustaz, Ustaz dia tak boleh nampak yang benar tu. Ketika perkataan tu keluar dari mulut, dia, masa tu air mata saya jatuh. Sebab <tuh> saya seorang ustaz, saya tak boleh nampak Benar Saya rasa satu teguran direct daripada Allah, subhanahu wa ta'ala Bila dia kata ustaz Allah pasti tolong ustaz Jadi pada ketika Itu tuan-tuan, saya kata tuanji -tuan, Saya terima Saya terima Ya, <tuh> eh? kerana saya takkan berani Menidakkan apa yang dia katakan Jadi alhamdulillah Tuan-tuan ya -tuan, eh? Sebenarnya banyak salah yang kita buat kita tak sedar. Dalam pada kita dok mengajar pun kita salah. Eh? Jadi tuan-tuan tolong doa. Eh? Uh, ya, eh? kan, lah. kan, lah. saya tak minta duit tuan-tuan jangan risau. bapa pun jadi risau. Ustaz cakap pasal sekolah ni, saya ustaz minta semangat. ni ni lah. Kau boleh percaya orang kan pada ustaz ni Dah lah, saya tak minta duit. Jangan risau, saya tak minta duit. Memang perangai saya, saya tak minta duit. Eh? Jadi saya minta doa. Eh? Tolong doakan saya dan madrasah tersebut dibantu oleh ya Allah Taala. Nah, saya nak cerita pasal madrasah tu perjalanan dia naik masa panjang, ya. Ah, masa panjang. Orang tanya saya, "Ustaz buat madrasah tu macam mana?" Saya tak buat tabung, ustaz tak ada buat lok wakaf. Ya. Eh? Kalau saya cerita, Tentang tuan pun Eh? Saya pun tak tahu tuan-tuan. Tapi bila tengah naik surau dan proses surau itu, surau dia lebih kurang besar, lebih kurang besar tuan ini, tu, tu, lah. sepanjang dari sini sampai belakang, besarnya aa, daripada ujungnya, ujungnya besar, besar lagi kot. Eh, 10,000 kaki persegi. Proses dia sekarang hampir 60%. Dari mana dana ni Ustaz? Orang sekeliling semua tanya, kawan-kawan saya semua tanya, Ustaz-Ustaz semua tanya. Sebab saya tak buat kutipan, saya tak ada buat tanah wakaf. Macam eh, mana Ustaz boleh naik macam tu? Eh, itulah yang apa yang Tuan Tanah tu bagi tahu saya. Eh, dia kata apa dia? Ustaz, Allah pasti Tuan, -tuan ustaz. Ustaz. Eh, jadi kat situlah saya pegang keyakinan dia. Datang nusrah demi nusrah tuan-tuan. Eh, ya, baru ni ada satu orang uh, Toki pasir datang jumpa ya. Datang jumpa daripada wakil madrasah. Dia kata apa? Abang dengan ustaz, kalau ustaz nak pasir jenis apa pun bagi tahu, kami akan hantar. Ketika kami perlukan keadaan sekarang memang kami perlukan pasir yang banyak. Ketika itu Allah hantar. Dulu Allah, dulu tak ada pun timbul yang datang. Masa kami tak pakai pasir, maka tak ada datang benda ni. Tiba-tiba ketika waktu kami memerlukan Allah datang. Allah hantar orang. Bila kita tengok Pertolongan demi pertolongan Allah Tuan-tuan Dalam melakukan kerja agama Saya terduduk Tuan-tuan tengok Kenapa Tuan-tuan Saya kata saya terduduk Sebab saya tahu saya siapa Orang yang sejahat saya ni pun Allah tolong Tuan-tuan Apatah lagi orang yang sebaik Tuan-tuan eh? Orang yang jahat Seperti saya pun Allah tolong Tuan-tuan Tara macam tu Apatah orang yang sebaik Tuan-tuan Pasti Allah tolong Percayalah فالتيار عدنان الله سبحانه وتعالى واخر كلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته